Hai, Assalamualaikum. Saya Nazatu Fairuz dari Born on Lapar. Okey, hari ni saya nak tunjukkan cara untuk membuat kek coklat menggunakan 2 bahan je. Sebelum ni saya dah pernah buat kek guna 3 bahan tapi hasil dia tak memuaskan. Okey, untuk kek 2 bahan ni kita tunggu hasilnya pada hujung video nanti. Okey, jom kita mula. Mula-mula kita perlukan coklat masakan. Coklat masakan ni tak kisah nak guna jenis apa-apa sekalipun. Boleh guna dark coklat ke, milk coklat ke ataupun coklat chip pun okey juga. Tapi yang penting coklat ni mestilah kita gunakan coklat yang berkualiti sebabnya coklat ni akan mempengaruhi rasa kek ni nanti. Maksudnya kalau coklat yang kita gunakan sedap, sedaplah hasil dia. Kalau tak sedap, so tak sedaplah rasa kek ni nanti. Kita cairkan coklat ni gunakan kaedah double boil ataupun boleh guna microwave. Lepas dah cair semua tu, kita ketepikan dulu bagi dia sejuk sikit. Okey, lepas tu saya ada 4 biji putih telur. Putih telur ni make sure dia suci, murni dan bersih dari segala kotoran, dari segala air ke, minyak ke ataupun kuning telur. Jangan ada termasuk kuning telur kat dalam tu. Sebabnya benda-benda asing macam minyak, air semua tu akan menyebabkan kita punya putih telur ni tak boleh kembang. Maksudnya nanti kalau putih telur ni tak menjadi, kek kita pun tak akan gebu. Mula-mula kita pukul perlahan, lepas tu kita boleh naikkan dia punya speed sampai laju. Kita pukul sampai putih telur tadi kembang dan kental. Coklat tadi dah suam sikit, kita boleh masukkan kuning telur. Kuning telur ni kita masukkan satu persatu. Lepas tu kita kacau. Kacau guna whisk je dah cukup, tak perlu kacau laju-laju. Sebenarnya kuning telur ni ada 4 biji, tapi saya punya kuning telur tu satu dah terpecah dalam mangkuk tu. So nampak macam saya letak 3 biji je, tapi sebenarnya 4 biji tau. So kita kacau sampai kuning telur ni tadi sebati dengan coklat. Walaupun masa ni coklat tu nampak macam rupa dodol, tapi jangan risau, kita kacau je sampai dia sekata. Okey, lepas tu kita masukkan putih telur yang kita dah pukul tadi. Masuk lebih kurang 1/3 dulu. Lepas tu kita kaut balik. Kaut balik ni slow-slow je untuk mengekalkan udara yang ada dalam telur putih tu tadi. Kalau kita kacau kuat-kuat nanti, kek kita akan jadi mampat. Lepas tu kita masukkan lagi 1/3 putih telur. Kita kaut balik lagi. Kaut balik ni boleh guna whisk ataupun boleh guna spatula. Lepas dah sebati tu, kita masukkan balance putih telur yang ada tadi. Dan kita kaut balik lagi sampai adunan tu tadi nampak sebati dan sekata. Tapi kacau ni jangan lama sangat tau. Sebab lagi lama kita kacau, lagi kurang udara yang ada dalam adunan ni. So apa yang penting kat sini sebenarnya kita nak mengekalkan udara yang ada dalam putih telur tu supaya kek kita gebu dan kembang. So masa ni dah nampak sebati, tekstur pun dah cantik, kita boleh bakar. Tapi sebelum tu jangan lupa kita panaskan oven dulu lebih kurang 10 ke 15 minit. Untuk loyang ni saya gunakan loyang bersaiz 7 inci sebab adunan ni tak banyak sangat. So guna loyang kecil dah cukup. Loyang ni saya sapukan dengan mentega kelilingnya, lepas tu alaskan dengan baking paper. So kita boleh bakar bila oven ni dah panas. Saya bakar lebih kurang dalam 30 minit pada suhu 160 darjah. Suhu ni bergantung pada oven masing-masing. So kita kena kenal oven sendiri untuk tahu suhu yang sesuai untuk kita bakar kek. Okey, ni dah siap. Kek ni nampak lembut dan gebu. Tapi lepas lebih kurang 1 jam saya biarkan kek ni sejuk, dia dah mampat sikit.
Inilah hasilnya lebih kurang 1 jam. Saya biarkan dia. Dia jadi lepeh. Sebab saya rasa saya terlalu cepat keluarkan kek ni daripada loyang tu tadi. Lepas tu saya taburkan dengan gula icing dengan harapan korang semua tak perasan yang kek tu sebenarnya dah jadi lepeh. Tapi walaupun kek ni dah jadi lepeh, dia punya tekstur tu sangat lembut sebab kita gunakan putih telur tu tadi. Lepas tu rasa pun sedap. Tapi pada saya rasa dia bergantung pada coklat yang kita gunakan. Maksudnya kalau coklat tu sedap, sedaplah kek kita ni. Okay, so kalau nak bandingkan kek ni dengan kek 3 bahan yang saya pernah buat sebelum ni, saya boleh katakan kek ni lebih bagus sebab dia punya hasil lembut dan sedap berbanding kek 3 bahan yang saya pernah buat sebelum ni. Okay, so nasihat saya kalau korang nak cuba resipi ni, pastikan dia punya putih telur tu tadi betul-betul menjadi dan kembang. Sebabnya putih telur tu adalah satu-satunya ejen yang menggembang dan menggebu dan melembutkan kita punya kek ni. Okay? Selamat mencuba. Bye.